Okey, sila. Jadi assalamualaikum dan selamat tengah hari. Jadi terima kasih pada semua media yang ada pada pagi ini. Mungkin kita perkenalkan diri sikit kan, daripada media mana? Polish media? Sinchu Daily. Sinchu Daily. Borneo Post. Tuan sekali. Oh, keselamatan. Okey. Dan yang lain daripada Sinchu dan Borneo Post. Borneo Post ni untuk utusan Borneo sekali. Okey. Okey, jadi program kita ni program sambutan Hari Malaysia bersama dengan kita Presiden PAS, Tuan Timbalan Presiden akan datang, dan juga Haji Geoffrey Jarin, Pesuruhjaya PAS. Jadi Mr. Bala, ketua dia himpunan penyokong PAS pusat. Jadi kita buka teruslah kepada soalan. Signifikannya ialah bersama dengan berbagai kaum untuk mendekatkan dengan kaum asal di Sarawak dengan kaum asal di Semenanjung. PAS mewakili Parti Islam dan Orang Melayu datang berjumpa dengan masyarakat Iban yang tidak Islam untuk menandakan bahawa boleh diwujudkan hubungan masyarakat majmuk di Malaysia walaupun berbeza daerah wilayah. Ya. Do you have any other question if you want to ask? Kenapa PAS pilih tempat di Bintulu untuk mengadakan program ni? Program ini. Kita memilih, yang pertama kita memilih masyarakat Iban yang bukan Melayu. Kita memilih tempat yang dekat dengan bandar tapi terpinggir. Dekat dengan bandar tapi masih tak ada kemenang asas. Walaupun itu sudah menubuh Malaysia sudah berpuluh tahun. Ini menggambarkan pengisian itu tidak ada. Ya. Yang penting pengisian kemerdekaan itu, bukan kemerdekaan saja. Apa signifikannya Sarawak berbanding dengan negeri-negeri lain? Antaranya kita melihat bahawa orang Cina ada IC. Masa ada orang Iban, orang Penan tak ada IC. Bagaimana mereka datang ke sini? Iaitu pendatang asing. Kita terima mereka sebagai rakyat. Tapi orang asal ni tak ada IC. Masih ramai di Sarawak ini. Kita buat tahun ni di Sarawak. Tahun lepas di Sabah, di Sandakan. Kita setiap tahun kita tempat yang signifikan lah. Kena dengan sambutan Malaysia, Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Ya, ya. Bagaimana tuan melihat senario politik Sarawak sekarang? Terserah kepada parti Sarawak sendiri yang mengetahui tentang masyarakat. Perubahan politik Sarawak terserah pada orang Sarawak dalam konteks meneruskan hubungan dengan satu Malaysia. Bagaimana melihat dengan GPS? Adakah mungkin akan ada hubungan? Itu lihat kepada keperluan. Keperluan mengadukan hubungan dan pulang kepada GPS membuat perubahan di Sarawak ini. Dalam hal ini kita lebih percaya kepada GPS daripada Parti Pakatan Harapan yang sudah diberi kuasa dalam masa setahun tetapi tidak mengikut manifesto yang dijanjikan. Jadi PAS terbuka untuk bekerjasama dengan GPS? Dengan semua, ya. Dengan semua, termasuknya? Termasuk ya, GPS. GPS, ya. Tadi anda sebut berkenaan dengan jangan biarkan DAP masuk Sarawak, kan? Ya, kerana kita melihat tidak boleh diizinkan parti yang ekstrim. DAP adalah parti kaum yang ekstrim. Penguasaan orang Cina sahaja. Kita tak nafi ada masyarakat Cina, tapi jangan ekstrim. Ekstrim, itu tak boleh. Bagaimana melihat untuk state election yang akan datang ni? Untuk PAS? Kita mengharapkan supaya orang Cina memilih parti kaum Cina yang sudah ekstrim. Jangan pilih DAP. Termasuklah juga orang Bumi Putera memilih parti yang bukan Pakatan Harapan. Ya. Bukan. Bukan PS, ya. Okay, terima kasih. Thank you. Terima kasih. Yeah.